Halo semua orang, nama saya The Gaming J. Hari ini saya akan tunjukkan anda cara untuk buat komputer. Jadi, jom mari kita mulakan. Mula-mula, anda kena ada bahan-bahan di bawah ni. Apa ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ni je ya. Okey, mari kita buat. Ni buat 3. Ambil slab ni. Buat sini 2. Samalah dengan di bawah 2. Ambil wood stand ni. Macam ni. Ambil wood stand lagi, buat kat atas. Macam ni. Dan tak sini button. Tak sini button. Dah ambil black wool. Kat sini. Kat sini. Kat sini. Itu sajalah cara untuk buat komputer. Saya tahu video ni pendek saja sebab komputer saya buat laju je. Biasalah. Okay guys, itu saja. See you in the next video. Goodbye. Faster than a boat, faster than lightning. We are the farmers.